Woi, tengah hari semua. Oh, lupa. Woi, tengah hari semua. Oh, ya Allah, astagfirullah. So, ni testing untuk kamera baru tu. Ada. Ni nak U-turn lah ni. Ya Allah. Hai, motor tu apa jam. Hai, macam ni lah. So, testing footage untuk kamera baru Gitup. So, aku nak pergi servis motor ni nanya. Aku nak pergi cari minyak Petronas F700. Aku harap kat Petronas bawah ni ada jual lah. So aku rasa dah berat. So nah, enjoy lah tengok footage ni. Ni aku tak akan cut apa-apa. Aku just akan terus upload ke YouTube. Dan ni audio dia datang daripada dia punya extend microphone tu. Tapi aku tak guna yang microphone yang aku beli tu. Aku beli Sony. Aku guna yang aku punya Sony tu. Sebab kamera ni dia boleh guna GoPro punya adapter, yang microphone adapter tu kan. So aku boleh guna microphone yang lain daripada yang standard stock tu. Tu yang best pasal kamera ni. SJ Cam aku rasa tak boleh kot. Hanya tak silap aku tak boleh. Oi, cepat. SJ Cam SJ6 lah. Dia tak boleh guna mic lain. Yang ni boleh. So tu lah. Tu sebab aku ambil kamera ni. Okay, clear. Minyak nak habis ni. Ya Allah, teruk tu minyak motor ni. So, aku pergi cari Petronas. Oh ya Allah, astagfirullah. Oh, seko lagi U-turn. Yes, minyak nak habis. Oh, patutlah. Ada apa tu? Jalan tutup. Something happen lah kat depan tu. Ui. Tu depan tu ada Petronas. So aku harap ada lah. Kalau tak ada, aku kena pergi Petronas lain. Malas gila aku nak pergi Petronas lain. Sebab selalunya F700 ni dia susah sikit nak cari. Cepat habis. Aku harap ada. Tengok jap. Sorry. Macam tak ada je. Cep. Pandai dulu. $300, $500. Tak ada. Aduh. Saya ingat dulu.
Hai, minyak. Wah, situ. Tiga. Banyak lagi tu. Ada lipas. Kebersihan memang out. Okay, settle. Kita pergi kat Petronas satu lagi. Korang aku jumpa. Bismillah. Oh, oh bro, lepas tak? Jadi kat belah sana ada satu lagi Petronas. So kita tengok situ. Aku tengah biarlah pergi je. Oh, cat baru. Alhamdulillah. Kalau tak ada ni aku tak tahu lah. Meredah trafik. Mantu masuk apa ni? Oh ya Allah. Sebab kat depan tu ada satu lagi Petronas. Kalau tak ada ni aku kena Google lah. Petronas next, Petronas kat mana je. Aduh ya Allah, sakit. Cari Petronas yang terpencil kot. Kena kereta. Itu betul. Laju dari aku lah. Macam laju dari aku je. Oh, shit.
Oh, LC. So ni apa yang korang dengar semua adalah straight daripada kamera raw lah katakan. Rasa kualiti dia okey kot. Oh ya, Petronas. Harap ada, minta ada. Ya Allah tolong ada. Aku malah nak cari lagi ni. Wah. Okay, parking jap. Tengok cari. Okay, tak ada. Ha? F700 semi 7 7 tak ada. Tak apa, 900. Thank you. Okay je lah. Itu je lah untuk recording untuk hari ni. Masalahnya kena cari lah. Kat mana kena cari lah. Okay lah guys. Itu je untuk hari ni. Untuk test. Macam masa banyak awak buat dalam ni. Comment, like, subscribe. Bye.